Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk. Bukan saya, itu kerja tentera cyber. Calon Perikatan Nasional PN Khairul Azhari Saud menafikan beliau terlibat dalam membuat serangan peribadi ke atas calon Pakatan Harapan PH Pang Sok Tau. Khairul Azhari berkata beliau enggan menggunakan perkara terbabit sebagai senjata untuk menyerang pihak lawan dan mahu berkempen secara sehat dalam pilihan raya kecil PRK Kuala Kubu Baru. Serangan peribadi antara calon ini saya tidak mahu masuk campur, itu bukan kerja saya, ia kerja tentera cyber, katanya ketika ditemui di Pasar Awam Kuala Kubu Baru hari ini. Terdahulu media melaporkan Ketua Penerangan PAS Ahmad Fadli Syari mencabar Sok Tau untuk mendedahkan kelulusan akademiknya selain membangkitkan isu sekolah vernakula. Untuk rekod, Sok Tau dan Khairul Azhari turut ditentang dua pencabar lain iaitu calon Parti Rakyat Malaysia Hafizah Zainuddin dan calon bebas Nyao Ke Sin pada PRK Kuala Kubu Baru. Mengulas lanjut, Khairul Azhari berkata sambutan menggalakkan daripada pengundi di Kuala Kubu Baru memberikan semangat kepadanya untuk meneruskan berkempen. Penerimaan cukup baik terutama daripada masyarakat tempatan. Jika kita rasa serenuk, penat tu memang penat. Tapi bila bertemu dengan pengundi, penat itu hilang, katanya.